Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kelas TQS pada hari ini, mualik akan bacakan pada hafazan yang ke-12 pada potongan ayat yang ke-11 dan 12. Buku TQS muka surat 81, hafazan 12. Tema ibadah. Tajuk haji dan umrah. Surah Al-Baqarah ayat 196 hingga 197. Juzuk yang kedua, muka surat 30 dan 31. Qala ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju ashhum ma'lumat. Al-hajju أشهر معلومات الحج أشهر معلومات الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.